Sedapnya adik. Sedapnya. So nice. Woo. Thank you Lina. Jangan lupa dekatkan jarak kita. Jarak apa daddy? Jarak kita. Jarak apa korang? Jarak kita. Jarak kita. Tergantung seri. Okay, dah nampak dah pergi. Dekatkan jarak kita dah on air. Biarkan begitu saja. Terikanan petani mencoba. Sedapnya adik. Sedapnya. So nice. Nice. Woo. Thank you Lina. Jangan lupa dekatkan jarak. Okay. Dah nampak dah pergi. Dekatkan jarak kita dah on air. Biarkan begitu saja. Tergantung seri. Jarak kita. Jarak apa daddy? Jarak kita. Jarak apa korang? Jarak kita. Jarak apa daddy? Jarak kita. Jarak kita. Jarak apa daddy? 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 Jarak kita. Jarak apa daddy?